kelas, cikgu nak minta semua orang menjawab soal selidik ini ya. Mula-mula, awak pergi Google, awak tekan Vark Learn Questionnaire. Lepas tu, awak pergi ke sini, link ini. Awak akan jumpa paparan ini. Tukar language English kepada BM kalau awak nak jawab dalam bahasa Melayu. Kalau nak jawab dalam bahasa Cina pun boleh. Tekan BM. Paparan akan ditukar menjadi BM. Lepas tu, awak tekan ini yang warna biru besar ni. Cikgu nak awak jawab semua soalan di sini dengan jujur tanpa bincang ataupun meminta pendapat daripada sesiapa. Tekan saja. Kalau ada lebih daripada satu jawapan, awak rasa ada dua, awak tekan dua. Kalau hanya ada satu, awak tekan satu. Okey, kalau rasa tidak ada, awak boleh lebih daripada satu lah. Okey, ini contoh saja. Jawab. Awak perlu jawab selepas memikirkan apa jawapan awak . Okey. Alright, lepas tu tekan okey. Selepas awak tekan okey, awak kena catatkan berapa skor awak. V6, 3, 5, 6. V6, A3, R5, K6. Awak catat dulu pada atas atas sehelai kertas. Apakah skor awak? Awak dah ingat. Lepas tu, awak pergi ke satu lagi link, iaitu pergi ke link ini yang cikgu sudah hantar dalam grup link ini. Pergi ke link ini, then awak perlu isi skor awak. Sini, V berapa, A berapa, R berapa, K berapa. Boleh tak? Lepas isi, lepas semua sudah siap, cikgu akan terangkan mengapa kita perlu buat soal selidik ini. Selamat mencuba.